Assalamualaikum semua, bertemu lagi kita dalam video ulang kaji yang ke 28. Hari ini kita akan belajar mengenai cara untuk mendarab pecahan. Dalam video sebelum ini kita telah belajar tentang cara untuk menambah dan menolak pecahan. Hari ini darab pecahan. Baiklah, darab pecahan adalah sangat berbeza jika dibandingkan dengan tambah dan tolak pecahan. Sebab untuk tambah dan tolak pecahan kita kena samakan penyebut. Tapi untuk darab pecahan kita tak perlu samakan penyebut. Ada dua kaedah yang akan cikgu kongsikan pada hari ini iaitu kaedah darab terus, kaedah terus dan satu lagi kaedah permudahkan. Soalan yang pertama untuk darab pecahan 2 per 3 darab 1 per 4. Kita mulakan dengan kaedah terus kemudian kita akan cuba juga untuk kaedah permudahkan bagi soalan yang sama. Soalan yang pertama kita gunakan kaedah terus, kaedah darab terus. 2 per 3 darab 1 per 4. Cikgu ingatkan sekali lagi bahawa untuk menjawab darab pecahan, kita tak perlu samakan penyebut. Kita boleh buat terus walaupun penyebut itu berbeza. itulah specialnya untuk darab. Okey, jadi untuk pendaraban, kita boleh gunakan darab seperti biasa di mana kita akan darabkan pengangka dengan pengangka. penyebut dengan penyebut. Nombor atas dengan nomor atas, nomor bawah dengan nomor bawah. Jadi 2 didarapkan dengan 1, 2 1 2. Kemudian 3 4 3 4 12. Kita akan dapat jawaban 2/12, dua dua tetapi jangan berhenti setakat ini. Kerana untuk pecahan kita mesti permudahkan sekiranya pecahan itu boleh dipermudahkan. 2 per 12 ada dalam sifir 2. Jadi gunakan sifir 2. 2 darab 1, 2. 2 darab 6, 12. Jadi jawapan kita adalah 1 per 6. Ini adalah kaedah darab terus. Kalau kaedah permudahkan, untuk kaedah permudahkan sangat mudah. Kita kena permudahkan dahulu mengikut pasangan nombor masing-masing. Kita kena permudahkan dahulu mengikut pasangan nombor masing-masing. Pasangan nombor yang mana? Pasangan nombor ikut anak panah darab. Ikut anak panah darab. Anak panah darab yang dimaksudkan adalah 2 pasangannya 4. Jadi 1 pasangannya 3. Ikut silang Dua pasangannya empat, satu pasangannya tiga. Jadi kita tengok dahulu dua dan empat. Adakah dua dan empat boleh dipermudahkan? Boleh. Kita gunakan sifat dua. Dua darab satu, dua. Dua darab dua, empat. Jadi kita akan dapat satu dan dua. Kemudian pasangan seterusnya. Satu dan tiga. Adakah satu dan tiga boleh dipermudahkan? Tak boleh. Kerana ia ya, nombor yang kecil jadi kita tak dapat memudahkan dan seterusnya apabila kita dah memudahkan kita boleh buat darab seperti biasa 1 darab 1 1 3 darab 2 6 jadi dapatlah jawapan kita 1 per 6 sama seperti kaedah terus apa beza kaedah terus dengan kaedah memudahkan kaedah terus kita darab kita dapat jawapan yang besar kemudian kita kena permudahkan kaedah permudahkan kita permudahkan dahulu kemudian kita darabkan. Jadi pada akhir jawapan ini kita tak perlu susah-susah untuk permudahkan. Soalan yang kedua, 3 per 4 darab 1 per 6. 3 per 4 darab 1 per 6. Kaedah darab terus. 3 darab 1, 3. 4 darab 6, 24. Kemudian tengok semula jawapan boleh dipermudahkan, boleh dikecilkan lagi ataupun tidak. 3 per 24 Ada dalam sifir 3 Jadi kita gunakan sifir 3 3 Darab apa dapat 3 3 darab 1 3 3 darab apa 24 3 darab 8 24 Jawapan kita setelah dipermudahkan adalah 1 per 8 Boleh? Masuk kepada kaedah permudahkan menggunakan soalan yang sama. Langkah pertama, tengok pasangan. Boleh tidak dipermudahkan? Tiga pasangannya enam. Satu pasangannya empat. Bagus. Tiga dan enam ada dalam sifir tiga. Gunakan sifir tiga. Tiga darab apa tiga? Tiga darab satu, tiga. Tiga darab apa enam? Tiga darab dua, enam. Satu dan empat. Satu dan empat. Ni pasangan ni. Boleh atau tidak pemudahkan? Tak dapat. Sebab nombor itu sudah kecil. Jadi, darabkan seperti biasa. Satu darab satu. Ingat, ha? atas darab atas, bawah darab bawah untuk pendaraban. Satu darab satu, satu. Empat darab dua, lapan. Maka dapatlah kita jawapan sama. Satu per lapan. Boleh tengok perbandingan kaedah kedua-duanya. Yang mana lebih pendek. Okey, masuk kepada soalan yang ketiga. Lima per tiga darab tiga per sepuluh. Darab terus. Lima darab tiga lima belas. Per tiga darab sepuluh. Tiga puluh. Lima belas per tiga puluh. Nombor besar. Boleh atau tidak kita permudahkan? Boleh. Kita gunakan sifir? Ada yang kata guna sifir tiga. Betul. Tapi ada lagi sifir yang lebih besar yang ada lima belas dan tiga puluh. Iaitu sifir lima. Jadi kita gunakan sifir lima. 5 darab apa 15? 5 darab 3, 15. 5 darab apa 30? 5 darab 6, 30. Dapatlah jawapan kita. 3 per 6. Pastikan pecahan anda tak dapat dipermudahkan lagi. 3 dan 6 masih boleh dipermudahkan menggunakan sifir 3. Guna sifir 3. 3 darab apa 3? 3 darab 1, 3. 3 darab apa? 6. 3 darab 2, 6. Jadi jawapan akhir kita 1 per 2. Ini adalah kaedah terus. Kita gunakan kaedah permudahkan. Kita tengok pasangan masing-masing. 5 pasangannya 10. 3 pasangannya 3. Kita permudahkan pasangan yang pertama. 5 dan 10 adakah boleh dipermudahkan? Boleh menggunakan sifir 5. Tulis sifat lima Lima darab apa lima? Lima darab satu lima Lima darab apa sepuluh? Lima darab dua sepuluh Betul Kemudian tengok pasangan yang seterusnya Iaitu tiga dan tiga Tiga dan tiga pasangan silang Kita boleh permudahkan Boleh menggunakan sifat tiga Gunakan sifat tiga Tiga darab apa tiga? Tiga darab satu tiga Atas sikit. 3 darab apa 3? 3 darab 1, 3. Jadi, nombor yang tinggal, yang baru sekarang adalah 1, 1, 1 per 1 dengan 1 per 2. Cikgu tulis semula. 1 per 1 darab 1 per 2. Kemudian, darab seperti biasa. 1 darab 1. 1 darab 1, 1. 1 darab 2, 2. Dapatlah jawapan kita. 1 per dua. Belum habis? Satu soalan lagi. Soalan yang terakhir, soalan D. Melibatkan pendaraban nombor bercampur. Satu, satu per dua, darab dua, dua per lima. Bagaimana kita nak menjawab soalan ini? Pecahan melibatkan nombor bercampur menggunakan kaedah terus, darab terus. Untuk menjawab soalan ini, kita tak boleh darab nombor tersebut. Darab terus. Satu darab dua, dua. Tak dapat. Langkah yang kita kena buat dahulu adalah menukarkan nombor bercampur tersebut kepada pecahan tidak wajar. Bagi yang belum mengetahui cara untuk menukarkan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar, boleh tonton video cikgu sebelum ini. Klik link di atas untuk video tersebut. Okey, yang pertama sekali kita tukarkan dahulu kepada pecahan tak wajar menggunakan kaedah darab tambah darab tambah 2 darab 1 2 2 tambah 1 3 per 2 darab 5 darab 2 10 10 tambah 2 12 per 5 Apabila telah ditukarkan kepada pecahan tak wajar Barulah kita boleh darabkan 3 darab 12 36 per 2 darab 5, 10. Kita akan dapat 36 per 10. Tetapi nombor ini adalah nombor pecahan tidak wajar. Kita kena tukar semula menjadi nombor bercampur. Kerana biasanya jawapan apabila kita dapat pecahan tak wajar, kita mesti nyatakan jawapan dalam nombor bercampur. Gunakan kaedah pantas, kaedah congak. 10 darab apa paling dekat dengan 36? sepuluh darab sepuluh darab tiga tiga puluh tiga puluh tambah apa jadi tiga puluh enam tiga puluh tambah enam kita akan dapat tiga enam per sepuluh tetapi anda kena pastikan sama ada adakah pecahan enam per sepuluh ini adalah dalam bentuk termudah belum. 6 per 10 adalah bukan dalam bentuk termudah. Bermaksud kita boleh permudahkan. Permudahkan 6 per 10 menggunakan sifir 2. Sifir 2. 2 darab apa 6? 2 darab 3, 6. 2 darab apa 10? 2 darab 5, 10. Jawapan akhir kita adalah 3. 3 per 5. Kita masuk pula kepada kaedah Permudahkan untuk kaedah permudahkan kita juga perlu menukarkan nombor ini nombor pecahan nombor bercampur ini kepada pecahan tak wajar. Jadi kita dah tukarkan dalam soalan di atas kita salin semula 3/2 darab 12/5. Per kaedah permudahkan kita tengok pasangan silang darab silang doh. Adakah pasangan tersebut boleh dipermudahkan? Tiga dan lima, adakah boleh dipermudahkan? Tak dapat. Dua belas dan dua, adakah boleh dipermudahkan? Dapat. Menggunakan sifir dua. Gunakan sifir dua. Dua darab enam, dua belas. Dua darab apa dua? Dua darab satu, dua. Jadi, setelah dipermudahkan, kita boleh darab seperti biasa. Tiga darab enam, delapan belas. Satu darab lima, 5. 18 per 5 adalah pecahan tidak wajar. Apabila dapat pecahan tidak wajar, kena tukarkan semula kepada nombor bercampur. Kita gunakan kaedah bahagi untuk soalan ini. 18 bahagi 5. 5 darab apa paling dekat dengan 18? 5 darab 1, 5. 5 darab 2, 10. 5 darab 3, 15. Jadi, kita letak 3 bawah sini, 15 dan tolak 8 tolak 5 3 1 tolak 1 sifar kemudian daripada atas pusing jawapan kita adalah 3 3 per 5 maka dapatlah kita jawapan yang sama seperti kaedah darab terus ini tadi kedua-duanya jawapan yang sama cuma langkah kerja saja yang berbeza jadi ada dua kaedah yang boleh kita gunakan untuk menyelesaikan soalan pendaraban yaitu kaedah darab terus ataupun kaedah permudahkan. Jadi anda boleh pilih mana-mana kaedah yang anda selesa gunakan dan setakat itu sahaja perkongsian cikgu untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi dan bye-bye.